بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pelajar para pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla pada hari ini khamis 16 hari bulan Syawal 1445 bersama dengan 25 hari bulan 4 2024 kita dapat mulakan pengajian kita dalam kitab Hakikat Asyaitanir As Rajim Penipuannya dan cara memusuhinya menurut ajaran Allah yakni Al-Quran dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam iaitu lah di mana kitab ini ditulis oleh seorang tokoh pendakwah yang masyhur di di kawasan nusantara ini iaitu syekh Ismail Fatani Lutfi Fatani wafaqahu Allah wa Allah taala min kulli su'in wa makruh jadi kitab ni agak uniklah sebab dia kumpul dalam kitab ni cerita-cerita mengenai penipuan syaitan secara sebuah buku banyak hak kita baca dalam tafsir jumpa dah syaitan ni menipu nah hak kita baca dalam kitab lain pun ada tapi yang ni dia panggil sebuah buku ni cau ke syaitan ni kita baca jin pula kena wei nak. Ah, nak kalau nak kena dengar molek baik Tengok di muka surat satu, muka surat tu kita baca tadi nama kita, muka surat dua, ha, muka surat dua, hak jawi, hak rumi tu kena cari sendiri hatinya dia payah, dia payah kalau kalau tidak guna satu neskah, hak jawi lain, rumi lain, jadi kita kira hak jawi ni, kalau hak rumi muka surat satu juga, muka surat dia tulis prakata, prakata. Dalam muka surat, ini, eh, muka hak jawi muka surat dua. Tuan Syeh kita dia sebut sebuah ayat Quran surah Surah Fatir ayat Quran dalam surah Fatir A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Innasy syaithana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa Sesungguhnya syaitan itu musuh kamu maka jadikanlah dia, dia sebagai musuhmu Allah Taala sebut dia tu ada dia tu musuh mu jangan duk kawan dengan syaitan fattakhizuhu adwa maka kamu isytiharkan dia sebagai musuh ada setengah orang ni dak dia nak berkawan dengan syaitan ha bila berkawan dengan syaitan nak ny nyelipak tekok dia lah ha, jadi budak suruhan syaitan bahaya ke tidak oh bahaya benar budak suruhan syaitan ni hakikat nah, tengok ni iblis dan syaitan tengok ditulis fakta tulis itu ditulis fakta iblis dan syaitan awal-awal makhluk yang kafir satu tulis fakta yang pertama syaitan atau iblis dan syaitan ni makhluk yang pertama kafir dia dua peneroka jalan neraka jalan neraka ni Gen ni hak tolo hak cari jalan, buka jalan kata orang. Tiga pembawa manusia kepada maksiat. Kufur dan neraka. Yang keempat pendokong penyokong Pengapa lagi. Pensapot ha, bercakap putih sikit. Ahli neraka di dunia syaitan semua perbuatan-perbuatan jahat dari sudut maksiat ke dari sudut apa benda hak tak pandai maka syaitanlah kerja dia ha kena syaitan eh ha, syaitan itulah kita panggil syaitan syaitan ni kerja dia yang kelima di antara kerja syaitan lagi pemecah belah dalam keluarga dia nak suruh kalau orang itu kahwin dia nak suruh cerak balah laki bini nak suruh anak derhaka kepada ibu bapa. Nak suruh ibu bapa derhaka kepada anak. Eh, pelik. Kalau anak derhaka ibu bapa gaji dengar kan? Kalau anak derhaka, ayah derhaka anak ada ke tak? Ha, siapa kata ada, siapa kata ada? Kita lawai hari ni. Siapa kata ada? Ada ke nah, tak ada ayah derhaka anak? tak berani jawab. Ada ke tak ada? Jawabnya ada. Mana ayuh raka anak? Ayuh yang pandai buat anak tapi tak pandai didik anak. Itu dia panggil anak ayuh yang berhak kepada anak. Ada. Jangan ada main-main. Ha ni bahaya ni. Yang ke enam penghalang kesatuan ummatan wahidah. Kerja syaitan nak menghalang umat Islam ni bersatu. Oh, minat benar dia. Kerja syaitan ni, kerja dia nak menghalang kita umat Islam daripada bersatu dia nak suruh kita berkelahi. Dah, oh. Ni ramalah lagu ni ni. Dah, setengah-setengah orang ni dengar orang kapi, oh baik. Teman rapat. Teman setia. Tapi tapi dengan orang Islam, hu, oh, celak mata selalu. Nampak backing dia dengan orang Islam. Nah, ini ini kerja siapa? Kerja siapa? Eh? Kan? kerja syaitan kerja dia nak balas sama kita nak ngenak kita nak suruh kita ni berkelahi sama sendiri tapi jadi masalahnya dengan orang kapi kawan nah, itu maka agak-agaknya berjaya ke tidak berjaya syaitan dalam enam objektif ataupun enam sifat-sifat uh, syaitan tadi jaya tak jaya dia sangat berjaya bukan cakap berjaya sangat berjaya dia dia telah dapat Menguasai manusia melalui Jalan yang tersebut Tulis kita tambah sikit Tulis di bawah tu I'lam Anna awal talbis Iblis ala nas Ketahuilah Bahawasanya awal-awal Perancangan Iblis Untuk nak Memesongkan manusia ini Saddahum ma'anil ilmi mereka cuba sekat halang kita daripada menuntut ilmu ha, menuntut ilmu yang benar ilmu Alkitab wa Sunnah lah ni ada kerja syaitan ni eh. bila kita buat kelah pengajian Al-Quran dia panggil kelah tadabur quran syaitan mula mula kacau hey, ustaz awak tu pandai aku nak tafsir quran tu oh, dia mula dia meragukan orang ha, Kalau orang tak irau juga Dia kata ustaz tu bukannya pandai pun Dia macam-macam lah dia Yang penting nak suruh orang lari daripada ilmu Al-Qitab Sebab apa Ibn, Ibnul Jauzi kata lagu tu Kenapa ilmu Ibnul Jauzi Dalam analisa dia, dia kata Awalu talbis iblis Di antara awal-awal perancangan iblis Menyekat manusia daripada menuntut ilmu Al-Qitab Sunnah ni Lianal ilma nurun. Karena ilmu itu cahaya yang menerangkan hati kita. Satu. Fa iza atfa'a masabihum bila lampu sudah padam, pelita sudah padam, apa jadi? Ha khabathum fi dhulmi kaifashaa. Kita akan merangkak, bergaga-gaga, tercari-cari jalan dalam gelap tak tahu nak gimana kata Ibn Al-Jazi dalam kitab dia Talbisu Iblis le ni agak-agak berjaya ke tidak jawabnya berjaya sangat dah Iblis memadamkan apa? memadamkan cahaya kita umat Islam ni daripada daripada mendapat ilmu yang baik baiklah buku kajian ilmiah ini selaku panduan hidup bagi setiap manusia dan jin sebagai siri buku Hayati Jannati kita kata wafakullah wahafizullah kepada pengarang Syekh Ismail di atas sumbangan ilmu yang disampaikan ini dalam kitab kita ni ada berapa bak ada ada 13 mukaddimah dan 13 bab insyaAllah Sidi yang pertama ini kita mula dengan mukaddimah Tengok muka surah 4 Muka surah 4 uh, Ini mukaddimah mu'alif Mu'akaddimah mu'alif dia kata Alhamdulillah sesungguhnya Allah ciptakan manusia Untuk beribadah kepadanya Dia panggil matlamat penciptaan manusia untuk apa? Untuk kita mengabdikan diri kepada Allah Mana dalil? Tulis pelajar. Pelajar kena ada pensil, kena ada buku nota, dalih dianya tulis ayat Quran surah Az-Zariyat ayat 56. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Boleh tulis. Tulis surah Az-Zariyat ayat 56. Aku tidak ciptakan jin dan manusia kecuali untuk mengabdikan diri kepadaku. Ha, nah, jadi kita Allah kata Aku tak buat jin manusia ni kecuali supaya manusia, mengabdikan diri kepada aku. Ha, jadi kalau kita tak abdikan diri kepada Allah, bermakna awak pergi abdikan diri kepada syaitan. Nauzubillah. Jadi tujuan Allah Taala ciptakan itu untuk beribadat kepadanya yang tunggal, mana yang esa yang dengan ibadat itulah ia dapat kembali ke syurga yang selaku tempat asal keturunannya dan permulaan kejadian bagi hidupnya. Mana asal manusia ni? Tok kita Tok Adam duduk di mana tu? Syurga. Kita nak balik mula ke syurga? Nak. No. Siapa kata tak sih? Ha, maka jalan dia macam mana? Kena belajar menuntut ilmu. Dengan kita tuntut ilmu, kita akan beribadat dengan sebaik mungkin. Mengikut Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan duduk reka sendiri dalam bak ibadat. Cuma dengan hikmah Allah yang tidak dapat diketahui Kecuali Allah juga Allah ciptakan syaitan Selaku musuh manusia Sejak mulai diciptakan Adam dan Hawa Kalau Hawa Kena tulis balik Hawa bagi. Apa kata Siapa dia Nama apa Tuk nenek kita Tuk Awa Ini bahasa kapur lagi tu Tuk Awa Hawa Nama dia Hawa Sebagai nenek pertama bagi manusia dalam syurga dahulu Hingga kedua-duanya diturunkan ke dunia Dengan keadaan terus-menerus bermusuh-musuhan Yang berkekalan di dunia sampai mati Balahlah kita Sila sikit, balah Kemudian ke syurga Bersama nenek pertama Adam dan Hawa Bagi yang berjaya Dalam permusuhan dengan asyaitan as Allahumma ja'ana minhum Ya Allah jadikan kami di kalangan orang yang menang Menentang syaitan Kata amin Atau ke neraka Wa'uzubillah Selaku tempat syaitan yang derhaka Dan tempat kesudahan manusia yang kalah Tewas Rebah di hadapan tipu daya syaitan Dalam hidupnya Na'udzubillahi rajim. Semua kekalahan itu ah, Tulis Sebab-sebab kenapa manusia tewas Di hadapan godaan syaitan Kenapa Adalah hasil daripada beberapa sebab Seperti berikut ah, Tulis itu Tajuk dia apa Sebab-sebab manusia tewas Yang pertama Tidak mengenali hakikat syaitan rajim yang selaku musuh dan seteru Dan bentuk strategi tipu daya Bila kita tak tahu Kita akan terperangkap Siapa tak kenal syaitan Dia akan berkawan dengan syaitan Siapa dia kenal syaitan InsyaAllah dia selamat Dia jadikan syaitan sebagai Bagi apa? Musuh Yang kedua Tidak mengerti Cara yang sebenar dalam mengalahkan tipu daya asyaitan dan rajim kita tahu saya tak jahat tapi kita nak lawan dia tak tahu cara strategi tak tahu ha, jadi payah kadang-kadang kita nak lawan dah tapi tak kena cara sama ada pelawan yang kita lemah ataupun kita tewas dengar cerita seorang ni dia nak taubat daripada isa okok ha, dia isa okok nak tahu apa. Isak wik no, ni no. Dia pun niat. Dia kata aku kalau aku isak sebatas, aku kena sedekah RM1 Nak rendah diri dia ni. Hari-hari dia sedekah di masjid. Sepuluh hari, sepuluh ringgit sehari, lima belah ringgit sehari. Tak tahu apa juga. Eh, dia kata tak jadi eh. Dia pergi tanya Tok Syekh, Alim, Syekh. Nasihat saya, Syek? saya nak buti ni wakak ni Syekh kata Hak lo ni buat strategi kau ni Dia kata strategi lo ni sebatang seringgit Habis hmm, Kau duduk main sedekah Saya tanya kata baik Banyak Banyak, banyak sikit sedekah huh, Saya tanya ni bijak Dia mari sekap dengan jalan nah. Habis macam mana kita nak buat strategi baru dia kata syaitan ni dia tak suka solat, sujud. Sebab punca punca dia jadi derhaka ni kerana apa? Kerana sujud, tak mau sujud kepada Nabi Adam. Oh ya. Macam mana ni ya? Sebatang dua rakaat. Maya, maya sunat. Oi, kena lima batas 10 rakaat. Tak ada tiga hari saya kata bola, sah. Asyik dah semaya yang mu ni. Nah, syaitan dia tak suka semaya. Jadi kita kadang-kadang nak lawan tapi tak kena strategi kita kalah ataupun jadi hanyut tak tahu mana. Ha ingat boleh. Yang ketiga, tidak bersungguh-sungguh dalam menyetrui syaitan yang sering menipu manusia. Kita belawai tak sungguh. Orang panggil belawai main-main ya. Tak boleh. Kita akan gagal. Ingatlah bahawa tidak ada ajaran yang benar mengenai iblis dan hubungannya dengan anak Adam alaihi salam kecuali apa yang diceritakan oleh Allah penciptanya dalam al-Quran selaku asdaqul hadis sebenar-benar perkataan. Mana cerita yang paling benar sekali? Cerita apa? Cerita yang Allah ceritakan dalam Quran. Kemudian dicerita oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis yang sahih. Dan ditambah diterang, diterangkan oleh al-hadis yang sahih yang maksur dari nabi dari nabi warnasnya sallallahu alaihi wasallam bila sebut nama nabi selawat ingat ke ingat jemaah ingat allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad jadi kita kena diterangkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam selaku khairul khairul hadi sebaik-baik petunjuk kita kena ambil petunjuk yang paling baik petunjuk nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu maka berkewajipan ke atas saya, saya tu penulis bukan pembaca Abu Anas mengadakan sebuah panduan dari ajaran Al-Quran dan Al Sunnah berdasarkan pahaman para ulama as-salafus salih dan mu'tabarin mana ulama yang pakar dalam bidang ini mengenai hakikat syaitan dan bentuk tipu dayanya serta cara yang sebenar dalam mengalahkan tipu daya syaitan menerusi usaha penyeteruan permusuhan yang benar-benar bersungguh dengan taufik Allah dan pertolongannya sahaja supaya berjaya menyeberangi lautan fitnah godaan syaitan dalam mengalahkan tipu dayanya di sepanjang hidup di dunia ini yang akhirnya selamat dari menjadi tawanannya dalam neraka serta berjaya mendapat syurga di akhirat kelak. Allahumma aina ala zikrika. Bacalah kau tengok, tengok doa tu. Allahumma Allahumma aina ala zikrika. Wa syukrika Wa husni ibadatika Wa ala adawati syayatin Wa ala adawati syayatin والفوز بالجنة وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين itu dok dok doa oh, pengarah mukadimah tu kita tak berhenti lagi jangan tutup kita lagi di antara sebab-sebab dan tujuan diadakan buku ini. Ha, kalau kita dipanggil metod penulisan, kalau kita belajar ilmu menulis tesis ke apa dia kajian ilmiah, dia panggil sebab motif ataupun objektif penulisan buku ini kenapa? Ha, yang pertama. Belum ada lagi buku yang ditulis dalam tajuk ini secara jelas menurut pengetahuan penulis dalam bahasa kita lah dalam bahasa Melayu ni bahasa Arab ada dah bahasa Melayu dua tujuan penulisannya untuk diketahui oleh orang ramai biar orang tahu syaitan itu musuh bagaimana strategi melawannya kena tahu kerana di antara perkara darurat bagi hidup manusia dan perdu'ain ke atas mereka ialah mengenal pasti hakikat syaitan yang sentiasa menggoda dan menipu umat manusia sejak mula dipeturunkan benih di rahim ibu sampai mati. Syaitan ni mari tunggu. Kalau orang tu nak bersama dengan isteri dia, dia tengok. Ingat tak kita belajar dalam kita al-azkar minggu lepas? Ha, doa ketika bersama dengan isteri suami isteri. Kalau tak baca, syaitan mari sekali. Situ lagi dia punya kacau. Ha, dia syaitan masuk sekali ke? Anak dia tak tahu jadi gapo, jadi saya juga. Muka anak setan, na'udzubillah. Tiga. Ajaran yang benar mengenai syaitan Allah disebut oleh Al-Quran dan As-Sunnah An-Nabawiyah yang belum dipahami oleh masyarakat umat manusia dan umat Islam yang ditujukan Al-Quran dan Sunnah kepadanya. Jadi ramai orang masih lagi tidak faham apa dia Cerita tentang syaitan Yang keempat Syaitan adalah musuh Allah Dan Rasulnya Sallallahu alaihi wasallam Dan juga musuh bagi hamba-hambanya Di setiap peringkat Bagaimana dapat dibiarkan Supaya hamba-hambanya jahil Mengenai musuhnya yang tersebut tanpa adanya buku yang menerangkan hakikat itu dengan jelas selain daripada al-Quran dengan sunnah. Quran dengan sunnah ada belaka dah. Cuma kita nak susun biar jadi orang panggil tersusun tajuk barulah kita mudah faham insya-Allah. Yang kelima untuk dijadikan panduan bagi setiap peribadi dan keluarga dalam dalam melawan dan menangani memenangi serangan syaitan ke atas mereka. Jadi kita nak lawan syaitan ini kena ada panduan. Kerana kalah terhadap serangan syaitan adalah membawa kecelakaan di dunia dan neraka di akhirat dan seorang itu tidak dapat sampai ke syurga kecuali ia kena menang ke atas serangan syaitan. Ha ni kita nak pergi nak pergi syurga kita kena benar lawan syaitan dulu. Kalau tidak tak gerak. Yang keenam, supaya manusia masing-masing segera kembali kepada Allah dan mencari rahmat Allah iaitu Al-Quran dan Sunnah Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita baca quran tadabur tadabur maknanya perhati makna-makna dia faham maksud quran hafaz beramal dan dakwah yang lain kepada kedua-duanya melalui penerangan para ulama yang mu'tabarin. Jadi kita kita mula-mula ni tulis pelajar. Mula-mula langkah pertama kita kena belajar biar kita faham dulu. Kita faham, kita beramal, kemudian kita bagi faham pada orang lain. Ni nak pergi mengajar orang okay. kita pun tak faham juga, apa ni? Orang okay, panggil lagi tu. Kerana selama mana manusia tidak selamat dari kejahatan waswas syaitan rajim, maka selama itulah ia tidak kuasa untuk bersama Al-Quran sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya sentiasa bersama Al-Quran dan As-Sunnah selaku hudan tulis pelajar hudan yakni petunjuk ataupun pedoman bagi mereka. Nah, petunjuk atau pedoman bagi mereka duduk situ. Firman Allah Taala famanittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa Maksudnya sesiapa yang ikut pimpinan, petunjuk Al-Quran dan Sunnah Maka ia tidak akan sesat Dan tidak pula akan celaka di dunia Dan juga di akhirat ha, nah, Sampai kita nak bahagia Kita kena ikut Quran dengan ikut Ikut apa? Ikut hadis Nabi Sallallahu alaihi wasallam Itu ada enam sebab objektif buku ini di ditulis. Nah, menariklah insya-Allah. Kita kata mudah-mudahan muafak Allah Taala bagi taufik kepada penulisnya. Allah Taala bagi taufik kepada kita yang belajarnya untuk memahami dan merangka strategi bagaimana untuk menghadapi serangan-serangan syaitan yang tidak ada cuti dalam hidup dia. Eh, syaitan ada cuti tak? Ada cuti. Ha. Sebab itulah ada seorang ustaz dia bergurau Kita dengan syaitan Tulis kata-kata hikmat ni Kita kena dengan syaitan kita kena bermusuh Sebagai musuh seteru Tetapi kita kena belajar ilmu strategi syaitan Bagaimana dia nak memesungkan orang Ilmu apa weh? Ilmu strategi Macam mana syaitan nak musuhkan orang? Di antaranya Nomor satu tulislah. Tak ada lagi tak ni kita sarah kan Yang pertama, syaitan akan guna jalan yang dibenarkan, dia tak guna jalan no entry. syaitan dia tak guna jalan no entry. Apa dia pula no entry pula ni? Mana jalan hak tak boleh masuk dia tak masuk. Dia akan pergi jalan hok -hok. dia panggil hak sesuai dengan kita. Contohnya contoh. Contohnya pelajar-pelajar kita ni orang-orang duduk di masjid tak, orang soleh lah orang duduk masjid ni kau orang duduk masjid ni orang tak soleh soleh lah kan duduk masjid dah, juruh lah saya tak mari, eh Pak Cik Haji malam ni ada kepok di stereo, mari kita pergi Pak Cik Haji pergi ke tak pergi Hoi. piyuh, cotik atas pala nak pergi ha, dia, tak, dia tak masuk waktu Hot tu tu dia panggil yo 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 tepi jalan kau jala, jala, tak semaya tu. Hmm. Di stadium belakang malam ni ada ada kepok ke kepek ke. Nah, tak kira. Nah. Tapi dia mari. Tuan Haji dalam kapu ni orang yang paling awal mari masjid siapa? Saya. Orang yang kuat ibadat siapa? Saya. Banyak sedek. Akhir kali Pak Haji kita ni sengih suka mari riak. Mari takabur, punah tak punah ibadat dia. Ha, itu dia panggil strategi syaitan. Betulilah. Strategi yang pertama syaitan kita kena belajar, dia tak masuk lorong no entry. Ha, dia akan cari jalan hak. Hak dia boleh, hak dia boleh makan. Ha, satu. Yang kedua, dia tak ada tempo. Tempo strategi tak ada. Kita ni main ha, aku nak dakwah dia tiga kali. Ajak tiga kali tak pergi masjid, celaka. Fush sedap dia. Haa. Kita suruh orang, -orang perempuan ni tutup aurat tiga kali dakwah, tak masuk juga, sah dia halim neraka. Boleh gitu. Syaitan tak buat gitu. Ada kalanya dia tunggu sampai 20 tahun nak rusakkan orang. Sabar dakwah, dakwah lain 30 tahun. Mana syaitan ni sabar dalam dakwah Kita kena belajar sabar. Yang ketiga, <tuh> as-syaitanu farighun. Syaitan ni dia tak ada kerja lain. Kerja dia tu je. Ya dan dia tak ada cuti cuti-cuti tak ada ha, sebab itulah ustaz-ustaz ni hak pendakwah ni tak ada cuti ni kat oh boleh syawal ni tak boleh mengajar cuti nak kegaya enggak apa kerja eh kita ni kuliah terus mengaji nah, ha, jangan duduk main duduk ikut ikut syaitan ni karut kita lagi tu karut tak karut awal nah, eh? ha, jangan duduk karut lah kita kena betul strategi pada itu tiga ha, siapa dia boleh hulai balik Apakah strategi syaitan Yang kita kena belajar dengan dia Yang pertama Dia tak masuk lorong no entry Yang kedua eh? Mana? Dia sabar Tak butuh harap Tunggu Ah, Yang ketiga Asyaitanu as farigun Memang dia tumpu ke kerja dia Tak ada kerja Kerja dia nak ngenak okay. Nah, itu bahaya. Kan? Allahu akbar. Ha. Baik. Tengok kita kita. Kepentingan buku ini. Kepentingan buku ini kalaulah setiap manusia berkewajipan mengetahui dan membekali hidup secara wajib aini, wajib aini ini makna fardu ain. Kita kena seorang-seorang kena tahu strategi syaitan. Dalam menghadapi tipu daya syaitan rajim dengan menang dan berjaya Maka memahami isi kandungan seperti buku ini adalah juga menjadi kewajipan aini. Kita nak tahu sebab kita nak lawan syaitan ini, kita kena tahu. Mana menjadi kewajipan kita kena belajar strategi ilmu yang membongkar, yang mendedahkan tembelang syaitan dan bagaimana cara, bagaimana cara apa? Cara kita nak lawan syaitan. Nah, kalau kita tak pandai, nyonja syaitan kita ini. Nah, oh, dia kata, kodi budak ni, kodi kau kau bet. Eh? Yeah. Ha ini, ini kata boleh. Sekali sekali orang panggil, sekali we project rebah leping. Lep, lari dah. Tak ingat. Kerana kaedah kata mala yatimul wajib illa bihi fa huwa wajib. Ha jadi maksudnya perkara yang tidak sempurna kewajipan itu kecuali dengan dengannya maka perkara itu adalah wajib. Jadi kita nak lawan syaitan ini kena ada strategi ilmu strategi itu kena belajar buku seperti ini insya Allah kita kata insya Allah di antara buku lah buku ini saja bahkan wajib diajarkan ilmu seperti ini kepada sekalian hamba-hamba Allah yang selaku mangsa-mangsa syaitan sejak dari bayi dalam perut dan kanak-kanak kecil eh? diajar oleh ibu ayah di rumah atau oleh imam-imam, guru-guru, murabi-murabi di masjid dan di sekolah tadika lagi kemudian terus-menerus mengingati hakikat syaitan na'udzubillahi min kita minta perlindungan dengan Allah daripada kejahatan syaitan melalui membaca dan mendengar ayat-ayat Allah secara tadabur sama ada dalam solat ataupun di luar solat dalam solat ke luar solat kita kena belajar wallahul muwaffiq Allah Taala bagi taufik pada kita baiklah Uh, Ingatlah wahai hamba Allah, itu cadangan dia lah. Mana semua tempat kena belajar buku ni? Insya-Allah. Ingatlah wahai hamba Allah, jikalau Nabi Adam berdua Hawa alaihi masallam dalam syurga telah dikeluarkan oleh tipu daya iblis laknatullah na alaihi ke dunia dengan hikmah Allah, maka bagaimana pula kita anak cucunya di dunia yang sedang berjalan ke syurga? Dapat berjaya masuk syurga Tanpa berjaya menolak tipu daya Dan sekatan iblis Dan kuncunya dari syaitan jin Dan juga syaitan manusia Eh Syaitan ada apa jenis? Hah? Dua jenis Baca tak surah An-Nas? No. Minal jinnati nati no. ha, jadi syaitan ada dua Manusia hok naka, hok ngenak kau tu nama dia. Manusia hok tak semaya? Setel, setel manusia. Oh, jing kita tak nampak, kita nampak hok okay. ke? Ini setel palu hitam ini masalah lo. Ha, bukan setel palu hitam. Dan bagaimana kita dapat berjaya dari kecelakaan-kecelakaan tanpa benar-benar memahami hakikat syaitan? Ini yang kita cuba insyaAllah. Adapun menahap buku ini, kenapa kita pilih kitab ini? sebab dia panggil manhaj metod penulisan manhaj pembicaraan bagi isi buku ini ialah usaha menjelaskan hakikat iblis dan syaitan berdasarkan ajaran al-Quran dan as-sunnah serta ijtihad ijtihad ni maknanya huraian daripada para ulama yang muktabar ulama yang hebat itulah beberapa sumber utama yang benar-benar memberi penjelasan yang sebenar terhadap hakikat iblis dan syaitan kerana kedua-duanya adalah makhluk Allah yang durjana Yang tersembunyi dari pandangan mata zahir Kita tak nampak Kemudian nampak kita Saya tak nampak, tak nampak kita Nampak Kita tak nampak dia, itu masalahnya Eh hey, awak? Kita ni Berasa berani kau Kalau nampak saya tak Berani ke lawan <tuh>, Buamu Alah, <tuh>, tu nak pergi kubur sorang takut. Dah, nah, oh, tak kuat hati lah. Allah alhamdulillah Allah Taala tak nampak ke syaitan. Kalau nampak, hmm. Pakai tak pergi masjid gitu. Nak pergi masjid dia tersengih berjalan. Hoi. Hey, Dengan tari berkait you know. Mana mau pergi? Mau celo dah lagi balik dah. Kosong masjid tu email pun tak pergi. Kita kata alhamdulillah Allah Taala sembunyikan musuh kita tak nampak. Kalau nampak, ai hey, bergerak. Berani kau lawan ni. Nah, nasib baik tak nampak. Ha, jadi Allah Ta'ala buat benda tu benda tak nampak dia panggil apa ni jin jin ni mana benda tersembunyi ni lepas tu lah baby kandungan dalam perut orang panggil apa janin bahasa apa janin sebab dia ter tersembunyi dalam perut mak dia kalau ada orang nampak kalau nampak pun ultrasound, tek tek bunyi, ah ha, budak ada baby. Laki-laki perempuan tak boleh hayat lagi. Berapa orang tak ada. itu dia panggil jin ni benda tak nampak. Dia ada. Ada lah ni. Jin. Ada. Kalau dia ada, kalau dia kalau dia, dia zahirkan dia, lari kita. Nak pergi lari mana? Rama. Lari pintu ni, pintu ni ada. Oh, pakat tengah situ. Kerana kedua-duanya adalah makhluk Allah, syaitan dengan iblis dengan syaitan ni, Kedua-duanya adalah makhluk Allah yang durjana Yang tersembunyi dari pandangan mata zahir Manusia tidak dapat faham mengenai hakikat kedua-dua makhluk itu Kecuali dari Allah penciptanya Yang selaku Al-Khaliqul Alim Al-Hakim Pencipta yang maha mengetahui lagi maha bijaksana ha. Ada orang nulis buku Tentang jin Ada ke tidak? Rasa zaman demo ni tak ada aku budak-budak tu Ada sebuah buku Nama dia bercakap dengan jin Kaji je pakai buku ayah rumah Lama-lama Cakap dengan jin ha, Kita baca buku tu Hei main-main dia ni kita, Abu Anah ni masa zaman budak-budak Remaja kamu ni Sangat kuat baca Budak-budak ni malah hangit ha, ni. Ilmu ni dia tak akan mari Pakai tahu dia tak kita kena kaji baca di antara di antara buku-buku yang kita suka baca buku sejarah buku-buku cerita-cerita tu bacalah nak tahu cerita sekitar seribu satu malam sepuluh jilid ke apa-apa semua kita baca uh, tua ni baru tahu ni puhangi buku dah dulu dengan Allah jahatnya khalipah khalipah islami nuara memang jahatlah buku al-fulay lewala satu malam tu memang cerita kagut baiklah di mana Allah Arhamur Rahimin, Allah yang sangat kesihan belah kepada hambanya telah menjelaskan hakikat -hak iblis dan syaitan dalam Al-Quran Sunnah secara cukup jelas bagi hamba-hambanya untuk membekali dalam perjalanan di dunia menuju pintu syurga walillahil hamd. Mana tu ayat Jadi mukadimah ni anda tak hurai lah. Apa beza di antara jin, syaitan, apa lagi iblis. InsyaAllah dalam buku ni kita huraikan. Ini mukadimah kalau kita hurap pagi lagi di awal-awal lagi jawab dia, dia tak gerak buku ni dan kita nak khatam cepat mungkin buku ni sebab kita nak baca kitab lain pula oh bagus dan insyaallah kita akan baca kitab kita rakam semua uh, jadi orang yang mari kamu dia apa boleh belajar boleh ikut isi kandungan buku ini kata pengarang wafaqullah saya dengan taufik Allah berusaha sedaya upaya supaya nah, tengok kalau kita nak beli buku kena cari hak jenis gini yang pertama benar isi kandungannya menurut ajaran Al-Quran dan Sunnah yang pada umumnya sahih melalui penerangan para ulama hadis jadi kita pilih hadis-hadis yang sahih jangan ambil hak hak kecep mengaru yang kedua punya berbarakat dengan disebutkan isi Al-Quran dan hadis maknanya kita kalau Quran kita tak, tak terjemahan kita letak ayat ini ada setengah penulis buku-buku moden ni akabus terjemahan lalu macam bible gitulah kita kena letak teks al-Quran al. resam Osmani bila sebut nama nabi sallallahu alaihi wasallam kita kena letak selawat yang ada penulis buku ni dia tak penerbit buku dia tak nak selawat saya tak sebut nama syarikat ni marah tua dia waktu anak, anak dia nak ambil buku anak untuk apa ni cetak saya kata syarak rumus sallallahu alaihi wasallam mesti kekal kalau tidak saya nak baca tak lain. Dia kata orang okay, sebut diri, sebut tak sebut pun tabarrukan. Kita tulis nama Allah, kita tulis nak selawatkan Nabi, kita tulis bismillah tu dipanggil tabarruk, ambil berkat dengan ayat-ayat yang ditulis. Itu penting. Jadi kalau kita pelajar-pelajar esok kita menulis buku ke apa, bila jumpa tag ayat Al-Quran, letak ayat. Baru tak terjemahan di bawah. Nah. Ha, nah, jangan dia tahu. Ha, Letak ayat pun tak payah juga. Eh tak payah pun orang baca boleh pahala ke tidak? Boleh pahala. Al-Quran ni satu huruf sepuluh. Nah, kalau dia faham, lagi bertambah lagi dia punya pahala. dan hmm. uh, hadis, uh, bukan sekadar makna saja, kita letak dua-dua. Tak hadis, tak Quran. Yang ketiga, mudah dipaham dari sudut bahasa dan tertik kandungannya insyaAllah. Walaupun penulis ni orang, orang petani tapi bahasa dia agak moden dan mudah. Kita orang Malaysia ni boleh faham. Yang keempat tidak terlalu pendek sampai susah dipaham dengan jelas dan tidak pula terlalu panjang sampai jemu atau lemah perasaan untuk dibaca dan dipahami. Yang kelima menarik hati pembaca di sudut isi dan teknik insya-Allah. Ini tuan saya dikata dia cuba letak bahasa-bahasa yang orang rasa, rasa nak baca. Kalau mula baca rasa nak habiskan tambah pula ditambah pula dengan syarah kita ni insyaallah lagi semangat pelajar kita nak baca eh insyaallah dengan itu diharapkan selamatlah pembaca dan pelajar buku ini dengan jagaan daripada Allah dari kecelakaan was-was cengkaman dan tipu daya syaitan yang dilaknat sepanjang hayatnya di dunia dan selamatlah pula dari azab api neraka di akhirat kelak amin ya rabbal alamin Cuma biasanya penulis ni akan cerita pengalaman dia Kesulitan dalam menyediakan isi buku ini Saya selaku penulis buku ini Terasa amat penat dalam menyediakan isi kandungan Ber, Berbanding dengan pengalaman saya dalam menulis buku-buku yang sebelumnya Lebih daripada ratusan buah Dalam berpuluh-puluh tajuk Jadi Tuan Syekh kita ni masya Allah Banyak risalah-risalah yang dia tulis Kita mari kemudian ni pun Belajar juga penulis Alhamdulillah dengan izin Allah SWT tahun 2024 ni beberapa buku Abu Anas akan dapat diterbitkan kita doakan biar sampai 10 buah buku insyaAllah tapi dia, kau dia mau baca ha, ada ha, payah tapi kita usahalah biar jadi bahan ilmiah Alhamdulillah setakat ni beberapa buah buku ana jumpa tadi jumpa dengan 2-3 orang ustaz dia kata ustaz buku yang terbit itu dijadikan sebagai apa dia? Hak dia kuliah di masjid-masjid, buku itu jadi. Jadi kita usahlah. Pelajar-pelajar kita talak di sini, tanda molek-molek nanti balik jadi pendakwah, ne? jadi murabbi ummah, jadi mengajar, baca balik kitab yang kita belajar tu. Boleh? Insya-Allah. Jangan kelik. Insya-Allah insya-Allah sudah mengaji kobel kita tinggal. Alah. Oh, Nah, siapa kita kena buat tempat pembakar kitab-kitab yang ditinggalkan. Nah, bukan bakar kita, kita hobo tinggal. Comel tempat bakar tu. Ni. Eh? Oh, setara macam duduk di Belanda kau apa Oh, tempat bakar roti, yoga putih. Ah, jadi. Eh, pak mana pula kita ni? Ni cara kesihatan kita lain. Baik tengok ni. Allahu Akbar subhanallah. Jadi kita kena belajar eh, hok oh, payah-payah tu kita cakap mudahlah insya-Allah. Penulis yakin hmm. Penulis yakin Apa dia ni Bahawa hal demikian itu adalah kesan dari gangguan syaitan Jadi ada juga kadang-kadang kita rasa payuh Sebab syaitan kacau kita Dan pembantu-pembantu penulis juga sering diganggu oleh syaitan rajim Na'uzubillah Syaitan bila kita cari hari dia, mari lalu ha, Dia mari Dia mari konsep Anak sekali Budak-budak kita kena rasuk ke syaitan Anak pergi baca ayat kursi Baca ayat kursi Okey lah Dia panggil history Aka apa pun Hak budak Hak kena, kena Dia baca Malah tu kita duduk tidur Dia mari Dia tarik kaki Kau Kata Au Auzubillah Bina syaitan Dia panggil Tak ada tu eh Tapi kakak dia nampak Gelap lagi kita kena Nak lawan dengan syaitan ni secara, secara fizikal pun Kita kena baca ayat-ayat Pasal tu lah Tak boleh tinggal nak tidur tu baca ayat kursi, baca tiga kul, sapu Supaya Allah Ta'ala jaga kita Tidak dikacau Eh hey, kata mari kakak ni Mari-mari hey. tanya kaki ha, Itu dia panggil lawai secara fizikal Kalau lawai waswah tu cerita lain pula ha, Jangan duduk gua dengan syaitan Jadi kerana buku ini adalah Perupakan penedahan terhadap tiba-tiba dari syaitan Ke atas mangsa dari manusia dan jin Dalam tempoh masanya Dari penurunan benih dalam perut ibu Sehingga meninggal dunia dengan itu setiap kali penulis mau menulis sering minta perlindungan dengan Allah dari serangan syaitan. Nah, jadi kita kena kita pun nak baca buku syaitan ni pun kita minta perlindungan. Mai kita minta perlindungan dengan Allah. Baca belaka. A'udzu bikalimatillahi Min ghadabihi wa iqabihi. Wa min syarri ibadihi. Wa min hamazatis syayatin Wa, hama Wa yahdurun Dalam kitab risalah muslim kita ada Baca-baca daripada bila takut diganggu oleh syaitan Kita kena baca ha. Baiklah Itu dia panggil penulis yang gangguan-gangguan sini InsyaAllah Jadi para pelajar sekalian Tak apalah yang lain-lain itu -lain, Terima kasih daripada penulis kepada orang-orang yang bantu dia kita juga terima kasih kepada penulis kerana beri keizinan dan menggalakkan supaya kita baca kitab ni mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah para pelajar sekalian tengok permainan syaitan dalam dalam apa ni dalam kehidupan manusia tulis kata-kata ni kata-kata ni kena tulis kata hikmah selepas ramadan uh, maaf dalam bulan Ramadan orang semangat tak semangat ibadat? Semangat. Lepas Ramadan semangat kuat lagi ke seluruh dah? Oi, seluruh Kata di ulama tu kata di ulama pengkaji kehidupan di manusia dia kata alintikasah ta'ti bit tadarruj. Lemah semangat ibadat ni mari cara berperingkat-peringkat. Waktu Ramadan orang baca Quran, orang tadarus, orang sedekah, orang infak, orang kiamul lain semangat kan lepas Ramadan dia mari selesu-selu pelan-pelahan godaan yang pertama dia meninggalkan amalan sunat oh Allah maya sunat pun tak ada eh ha ah, awe maya sunat jaga molek kau glos aku celah dia ha jangan maya sunat jangan wa zikri mula meninggalkan zikir zikir pagi pun tak baca zikir lepas solat pun tak baca zikir apa lagi zikir-zikir uh, pagi petang zikir nak tidur ah, malas. malas ha, waqiraatil quran dan meninggalkan baca quran bihujjati dhiqil waqt hujah dia tak ada masa rumah terbuka enggak apa lagi open house open aura ha. dia kalau ada open house Open aurat mari lalu. Betul tak? Oh, pegak. Punuh raya tak ada pagi lagi. Kata orang. Wah kata demikianlah syaitan mari tarik. Mari tarik tali sikit-sikit. Sehingga maksiat. Mungkar menjadi perkara normalisasi dalam hidup manusia. Bahaya ke tidak? Bahaya. Sebab itulah kita kena istiqamah. Kita kena istiqamah dalam ibadat kita teruskan lepas Ramadan jangan berhenti berlari lepas kita balik haji jangan berhenti ibadat sebab syaitan akan tarik sikit-sikit tinggal hak sunat tak baca Quran tak berzikir tak pergi masjid akhir kali hilang ha. Allahu akbar nasalullah al afwa wal afiyah kita minta Allah Taala selamatkan kita amin ya rabbal Alamin satu lagi bila sebut tentang normalisasi pandun. Bila sebut tentang normalisasi ni, apa namanya normalisasi? Budaya-budaya yang tak elok bila dibuat oleh ramai orang, maka orang jadi biasa. Jadi jadi maksiat tak jadi maksiat. Di antara perkara yang orang duduk minta, dia kata Abu Anas, tolong bagi nasihat. Baru ni kita bagi nasihat supaya orang tua-tua jangan duduk gedik. Nah, kamu agak orang tua duduk gedik air raya tu. Alamat-alamat tu, nah. Ha. Ni ada satu lagi ni, satu fenomena yang buruk. Fenomena yang buruk apa dia? Dia buat konten, tahu konten, konten dia video pendek ni. Suami isteri cakap mu aku. Mu aku mu aku, akhir kali budak dengan mak dia pun mu aku juga. Bini orang lain pun mu aku juga, tak ada dah penghormat kepada suami. Patut panggil abang. Nah, abang apa dia? Tak saya panggil abang apa panggil lah nama molek-molek ni duk main mu aku mu aku macam bodoh tak ada kerja eh ha mai konten-konten ni patu kat hari-hari bini duk marah hutuk laki oh tok laki pun jadi sepacai buruk puyuh ya nah patu bini orang lain pun ah ha, berasa nak attack eh ha, sedak je marah tok laki oh papa papa tok laki lepel lepas tak tahu depa depa orang oh nyo oh nyo lawak tok laki tok laki bodoh orang tanya mu takut bini ke dak dak apa tak jawabnya Aku tak takut dia tapi dia tak takut aku. Dia kata dia tak takut bini tapi bini tak takut dia. Itu masalah. Jadi nasihat kita lah. Kau oh, duk main konten-konten ni tak salah so duk main benda-benda. Dia, dia, panggil bagi normal Akhir sekali budaya panggil manggil ni akan hilang penghormatan. Suami tak hilang ila panggil manja ke isteri. Isteri pun akan hilang panggil kepada suami. Satu lagi kita bimbang fenomena bini jekoh tu lelaki ni jadi biasa. Jadi biasa pasal konten punya pasal. Ha, jadi ingat molek tidak tidak beradaknya kalau apabila isteri ke duk main konten duk jekoh untuk lelaki ni akhir sekali orang lain pun main main celak mata juga. Walaupun dia berlaku tapi dah jadi satu banyak sangat filem jadi budaya. jadi normalisasi dia bagi budaya. Maka kita mengatakan larangan ini baik besar jadi para jemaah sekalian nasihat kita lah kepada konten suami isteri betulkan panggilan jangan ada main muaku gitu yang kedua jangan tunjuk dalam filem kita ni ajaran tok laki moyok jadi buruk puyuh bini duk sengih duk cengih ke tok laki setiap kali keluar dia punya konten boleh nasihat kita ni mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah bini-bini hak tok sengih ke tok laki lagi tok sedah sengihlah tok sedah konten lah hormatlah kepada uh, suami awak sebagai seorang suami yang disayangi insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh